Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N67 Pak dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N67 Jepak yang diperoleh ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi, nama parti, bilangan undi. Yang pertama, Cheng Liping, nama parti aspirasi, bilangan undi 431. Yang kedua, Iskandar Turki, nama parti GPS, bilangan undi 9638. Yang ketiga, Stevenson Joseph Sumbang, nama parti PTK, bilangan undi 854. Jumlah undi yang ditolak ialah 152. Majoriti 8,784. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 48.57%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Iskandar Turki dari parti GPS telah dipilih sebagai ahli Dewan Undangan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N67 Jepang. Sekian, terima kasih.